misalnya aku nak unboxing video aku dapat bag besar macam ni dekat kenali. Jadi kita buka sekarang. Wow. Kita gunting lah guys. Boleh ke? Syuh. Dadah. Aku dah pusing. Ush, besar. Ada baju lagi tau. Dadah. Hey guys, kau jangan lupa untuk subscribe, like video aku, kau komen aku hai kau tu. Kau tak payah komen pun. Janji share ataupun tak share pun tak apa. Janji like video dan subscribe, okay? Hai. Aku suka lepas haus sekarang. Bye-bye. Happy New Year. Selamat Tahun Baru. Happy 2021. Selamat datang 2021. Goodbye 2020. Bye. Esok ialah hari ulang tahun New Year 2021. Okay, stay safe. Bye-bye.